Sekejap ya. Sampai tengok ni dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Waalaikumsalam. Saya Yohanas Auri bin Kamarudin, selaku pegawai pengurus Majlis Pilihan Rakyat Kecil Dewan Negeri N06 Kuala Baharu, mewakili Suruhanjaya Pilihan Rakyat lebih dahulu dengan ingin menggunakan ucapan penghargaan kepada semua yang terima kasih langsung, khususnya penolong-penolong pegawai pengurus, pembantu-pembantu pilihan raya, pasukan pengak kuasa kempen pilihan raya, ketua-ketua tempat mengundi, pegawai dan anggota keselamatan PDRM, Kementerian Pendidikan Malaysia, Jabatan Penerangan, pihak media, mahati pilihan raya, Pos Malaysia, dan semua petugas-petugas pilihan raya bagi pilihan raya kecil Dewan Negeri N06 Kuala Baharu. Tidak lupa juga kepada calon-calon dan wakil-wakil calon serta semua penyokong parti yang telah memberi kerjasama kepada pilihan raya ini. Dengan kerjasama semua pihak, pilihan raya kecil Dewan Negeri N06 Kuala Baharu ini telah berjalan dengan lancar dan sempurna. Dengan ini, saya menjemput semua calon yang bertanding untuk naik ke atas pentas. Silakan. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N06 Kuala Baharu dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N06 Kuala Baharu yang diperoleh ialah 1. Khairul Azhari daripada Parti Perikatan Nasional bilangan undi 10,131. 2. Tan Kok Tau daripada Parti Pakatan Harapan dengan undi 14,000. 14,000. Oh, tepuk-tepuk. Tepuk-tepuk. 3. Eris Nyaw Kesin Parti Bebas bilangan undi 188. 4. Hafizah daripada Parti Rakyat Malaysia bilangan undi 152. Jumlah undi yang ditolak ialah 263. Majoriti 3,869. Peratusan pemilihan berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 61.51%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Tan Kok Tau dari Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai ahli Dewan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N06 Kuala Baharu. Sekian. Terima kasih. Alhamdulillah. Ui, cantik. Jadi itu dia tadi pengumuman daripada pegawai pengurus bagi urusan pilihan raya kecil Dewan Negeri N06 Kuala Baharu. Lega sangat kan bila dah dengar keputusan pengumuman itu dan terjawab sudah segala persoalan tentang keputusan rasmi bagi pilihan raya kecil Dewan Negeri N06 Kuala Baharu, di mana pilihan raya kecil ini dimenangi oleh Parti Pakatan Harapan yang selalunya adalah Tan Kok Tau dengan majoriti sebanyak 3,869 undi. Okey, di paparan sekarang ini anda dapat lihat keputusan bagi 78 peti undi yang diterima. Di mana? Pakatan Harapan menang, guys. Okey. 71 undi. Pakatan Harapan memperoleh sebanyak 14,000 undi. Parti Calon Bebas sebanyak 188 undi dan juga Parti Rakyat Malaysia sebanyak 100 undi. Okey, seperti mana juga yang di